Jungle. Di pondok pesantren Ma'dinul Ulum campur darat Tulungagung, Insinyur Haji Lanyala Mahmud Mataliti mengunjungi Ki Haji Ali Ma'dum, salah seorang tokoh ulama di Kabupaten Tulungagung. Alhamdulillah, semoga apa yang telah dilaksanakan oleh Pak Lanyala, Allah memberi keriduan, dan mudah-mudahan langkah-langkah beliau selalu diberi petunjuk, sehingga untuk langkah-langkah selanjutnya beliau selalu mendapatkan yang terbaik. Dan beliau termasuk orang yang humoris, enak diajak bicara, dan juga cenderung gampang untuk kita ajak ngomong-ngomong. Insya Allah dalam batasan saya sebagai kaulo cilik ya, mampu beliau untuk menjadi seorang pemimpin, dan mudah-mudahan beliau betul-betul mampu sebagai gubernur. Audio Jungle.